saidina abi hurairah radhiyallahu anhu Bahawasanya seorang perempuan telah datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membawa anaknya ini anak dia yang keempat ya lalu dia berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mohon doakanlah untuknya Aku sebelum ini telah menguburkan tiga orang anak Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu Al wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbana zidina ilman warzuqna fahman birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma faqihna fid din wa'allimna ta'wil Wahdina ila siratikal mustaqim Bismillahirrahmanirrahim. Masya-Allah, la quwwata illa billah, masya-Allah. Kullu ni'matin min Allah, masya-Allah. Al-khairu kulluhu biadillah, masya-Allah. La yasrifu su'a illa Allah. Amma ba'd. Ba alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Syukur kita rafa' ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala dapat bersama-sama lagi kita berada di rumah Allah. Pada hari Jumaat yang mulia, sayyidul ayyam, penghulu kepada segala hari dan kita dapat beriktikaf di dalam rumah Allah sementara kita tunggu masuk waktu salat fardu Jumaat untuk kita dengarkan khutbah yang akan disampaikan oleh khatib dan kita dirikan dua rakaat fardu Jumaat bersama-sama berjemaah dalam perhimpunan umat Islam pada hari yang mulia ini. Sementara itu kita duduk seketika Dengarkan hadis-hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam daripada kitab Al Adabul Mufrad yang dikarang oleh Al Imam Al Bukhari radhiyallahu anhu. Kita sambung pada bab yang ke-80 Bab Fadli Man Matalahul Walad bab pada menyatakan sesiapa yang kematian anak. Wa bihi ilahi qala hadathana Umar ibn Hafs ibn Ghiyath قال حدثنا أبي أن طلق ابن معاوية أن أبي زرعة أن أبي هريرة رضي الله عنه أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم بصبي فقالت أدعو له فقد دفنت ثلاثة فقال احتضرت بهضار شديد من النار سيدنا أبي هريرة رضي الله عنه bahawasanya seorang perempuan telah datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan membawa anaknya. Ini anak dia yang keempat, ya. Lalu dia berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Mohon doakanlah untuknya. Aku sebelum ini telah menguburkan tiga orang anak." Ha, jadi tiga orang anak dia dah meninggal dunia. Ya, dan dia bawa anak dia yang keempat jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam dan nabi eh, minta ya dan wanita ini minta untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam doakan anak dia ha tak sanggup lah last hak yang last tiga orang dah meninggal tinggal seorang lagi ada anak menemani ha <coughs> maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ehtertibihidhar shadid minan nar engkau telah memagarkan dirimu dengan tembok yang sangat kuat daripada api neraka Allah subhanahu wa taala jadi nabi motivasikan wanita ni ya ketabahanmu dalam menanggung kesedihanmu tiga orang anak dah meninggal dunia kesedihanmu itu ketabahanmu itu akan menjadi tembok yang sangat kukuh di antara engkau dan api api neraka Allah. Maksudnya apa? Maksudnya syarat ya bagi ibu dan bapa tadi bab ni Imam Bukhari radhiyallahu anhu bagi tahu babnya pun dinamakan babnya kelebihan ya orang yang kematian anak. Ha, walaupun daripada satu sudut sedihlah. Ya kesedihan kehilangan orang yang disayangi ya tetapi ada hikmah kebaikan di sebaliknya yang kita mungkin tak tahu ataupun sebenarnya kita tahu ya tapi diperingatkan atau apabila disebutkan ya maka akan menjadikan kita lebih kuatlah ha, dengan syarat bersabar tidak uh, melakukan perkara-perkara yang dimurkai Allah salahkan takdir kan ha, ramai orang bila dia tak tak boleh terima sesuatu perkara musibah yang menimpa dia terutamanya kehilangan orang-orang yang tersayang ada orang tak boleh terima, dia salahkan Allah Ta'ala, dia salahkan takdir. Jadi bukan itu cara dia lah. Ya, cara dia Allah bagi pinjam, kemudian Allah Ta'ala ambil balik. Ya, jadi uh, kita bersabar, bertabah dengan apa yang diuji oleh Allah Ta'ala. Maka Allah akan jadikan dia satu kelebihan di hari kiamat. Di mana kesabarannya kepada uh, musibah anak ataupun yang kehilangan nyawa orang yang disayangi tadi menjadikan asbab untuk dia masuk dalam syurga Allah ya dan jadi satu dinding yang kukuh di antara dia dan api neraka Allah Subhanahu Wa taala. Ha itu syarat dia kena sabarlah. Hidup di dunia ya kena banyak sabar sebab dunia ni bukan tempat untuk kita bergembira ataupun kita dapat semua benda yang kita nak. Ya ada benda yang mungkin kita nak sangat tapi Allah Taala uji ya diambil balik ha, daripada sebahagian nikmat-nikmat yang dia bagi pada kita. Ha, dan dengan itu, kita akan lebih sedar, lebih aware bahawa segala yang ada di dunia ini sifatnya hanyalah sementara. Ha, kalau sementara, kita tahulah tak kekal lah. Ha, satu ketika, cepat atau lambat, ia ya, akan pulang kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihi ilahi qala hadathana ayyash, qala hadathana abdul a'ala, qala hadathana sa'id al-jurairi an Khalid al Aishi qala ma tabnun li fa wajadtu alayhi wajadan shadidan fa ya Abu Hurairah ma sami'ta minan nabiy sallallahu alayhi wa sallam shay'an tusakhi bihi anfusana an mautana qala sami'tu minan nabiy sallallahu alayhi wa sallam yaqulu sigharukum da'amisul jannah daripada Khalid al Aishi dia berkata anakku telah meninggal dunia Maka aku telah merasa sangat sedih. Ha, jadi terbawa-bawa. Anak ha, meninggal dunia sedih. Ha, kalau istilah kita hari ini, ini tak boleh move on. Ha, payah nak move on. Jadi terkenang-kenang. Ya, Kadang-kadang efek pada kehidupan seharian. yang makan pun tak lalu. Ya, hidup pun murung saja. Jadi ha, ada kejadian-kejadian yang berlaku dalam hidup. Yang menyebabkan kita rasa sedih. Dan dia boleh jadi ya, efek ya, pada kehidupan kita. Lalu aku pun berkata kepada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu pergi cari sahabat. cari sahabat Nabi tanya kepada Abu Hurairah. Wahai Abu Hurairah Apakah yang pernah engkau dengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam akan sesuatu yang dengannya dapat melapangkan jiwa-jiwa kami daripada kesedihan kematian anak kami. Ha, jadi dicari orang yang boleh bantu untuk mengeluarkan dirinya daripada belenggu kesedihan tadi dan dia cari orang yang tepat iaitu Saidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang disebut sebagai mukthiri nabi riwayah sahabat yang paling banyak riwayat hadis nabi sallallahu alaihi wasallam maknanya orang yang selalu dengarkan kata-kata nabi dan selalu sampaikan pada orang kata-kata nabi paling banyak hafal hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu riwayatkan 5000 lebih hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sepanjang 3 atau 4 tahun saja beliau bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi nak cari motivasi pun kena betul tempat juga. Ha, cari orang yang salah takut-takut bukan termotivasi. Ha, tapi takut makin kecewa ya, dapat apa namanya Ehm uh, ialah sebenarnya kata orang motivasi yang paling baik ni adalah self motivation kita sendirilah sebab kalau orang cakap macam mana pun kita tak ambil ataupun tak nak kita letak blok siap-siap tak nak terima apa cakap orang nasihat orang memang tak akan jadi apa juga ha uh, bila kita sanggup untuk rendahkan diri kita untuk dengar nasihat orang yang mungkin orang nampak ada pada diri kita kekurangan di situ ruang-ruang untuk kita tambah baiklah tapi kalau ada orang dia block siap-siap, orang cakap lah apa yang nak cakap, aku akan, aku rasa apa yang aku rasa, korang tak rasa apa aku rasa. Jadi dia block siap-siap, memang takkan jadi apalah. Ha, jadi diri sendiri tadi yang dah nak menerima kata-kata orang, cari pula orang yang tepat. Ha, kerana bagi sahabat, kata-kata ya, terbaik untuk memotivasikan mereka adalah kata-kata junjungan besar Nabi kita, SAW. Ha, jadi nak cari ucapan Nabi, yang boleh membangkitkan semangat kita. Dicari sahabat Nabi yang paling banyak riwayat hadis. Jadi Khalid Al-Anshi ni tadi, cari Abu Hurairah dan tanya, kamu ada tak apa-apa hadis Nabi yang pernah kamu dengar? Aku ni duk sedih sangat. Tak boleh nak move on. Anak aku meninggal dunia. Ada tak pernah kamu dengar apa-apa pesan Nabi yang boleh bangkitkan balik kebangkitan? Motivasi lah, semangat untuk aku teruskan hidup sebab terlampau sedih anak meninggal. Ha. Jadi kata Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, aku telah mendengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ha simple je tiga perkataan je. Ha. rukum daamisul jannah. Ha, anak-anak kecil kalian yakni yang meninggal dunia waktu kecil adalah pelayan-pelayan di syurga. Dia bagi tahu, Nabi cakap, ni anak yang mati kecil ni Besok nanti di hari akhirat Dia jadi pelayan di syurga ha, Jadi itu motivasi terbesar lah Bagi Memang kehilangan di dunia Anak kecil Tak sempat besar lagi dah Tinggal dunia ha, Tapi Berita baiknya adalah Anak ni Nanti dalam syurga Dia pelayan Pelayan apa? Pelayan mak ayah dia lah ha, Bukan layan orang lain Pelayan mak ayah dia lah Daripada satu sudut pandang bila disebut anak kecil tadi akan melayani ibu bapanya dalam syurga satu isyarat bahawa ibu bapanya kalau dia bersabar di atas muka bumi dengan sebab itu dia adalah ahli syurga sudut pandang tadi kalau ada anak yang tunggu nak layan mak ayah dia dalam syurga takkan mak ayah dia kena neraka kalau dah anak tadi tak jumpa mak ayah dia. ha jadi disebabkan diuji dia kepayahan di dunia dulu diambil Allah Taala ambil baru nak besarkan anak tu sikit susah payah tiba-tiba meninggal dunia dia sedih mak ayah tadi ha kesedihan tadi nak rawat hati yang sedih tadi dengan motivasi kamu ni Allah Taala dah jadikan ada sebab untuk kamu masuk syurga dah ni anak kamu hak mati kecil ni duk tunggu kamu dalam dalam syurga apa yang kamu nak sedih kan sedihnya pun sekejap aja ha ceritanya sedihnya sekejap lah, berapa lama hidup Allah Taala bagi dunia 60-70 tahun Itu je lah waktu tempoh kamu bersabar Kalau dah tahu bahawa Dia akan jadi ahli syurga Dengan sebab ujian tersebut Maka sepatutnya perkara itu akan lebih Menggembirakan kamu Berbanding daripada maknanya boleh Tutup lah ya, kesedihan yang ada Tadi kesedihan tu mungkin hanya Sementara saja sebab Allah jadikan Anak tadi itu sebab dia masuk Masuk syurga itu isyarat Ha, kan pelayannya dah tunggu Uh, Sama lah macam hadis uh, cerita tentang Isra' Mi'raj tu, uh, yang Nabi SAW naik langit ketujuh, jumpa dengan Nabi Ibrahim AS di langit ketujuh, di Baitul Ma'mur. Kemudian Nabi Ibrahim pesan, Sampaikan salamku kepada umatmu, beritahukan kepada mereka bahawa tanah syurga itu subur. Maka perbanyakkanlah tanamanmu di syurga, tanaman di syurga nak tanam ni di dunia apa ucapan yang dibuat untuk tanam tanaman pokok-pokok di syurga iaitulah baqiyatus salihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sebagian riwayat lain ditambah wala haula wala quwata illa billah ni baqiyatus salihat subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallah, wallahu akbar baca itu satu pokok untuk kita tumbuh di syurga dari kata ulama, kalau pokoknya dah ada. kalau kita hari ni kebun lah tak? Kita ada tanah. Dekat mana-mana kita beli tanah kosong. Tak diusahakan tanah tu, biar naik lalang sajalah. jadi kita usahakan tanah tu. Tebal, lalang-lalang, rumput-rumput, -lalang, hak yang tak pedah. kita pun tanam pokok. Pokok apa macam-macam jenis pokok lah kita tanam. Buah-buahan ke apa ke. Sama ada tujuan pokok untuk berteduh. Atau biasa kalau di kebun kita akan tanam pokok-pokok buah-buahan untuk dapatkan hasil buahnya. Setelah beberapa lama tempoh, kita tanam, kita baja, kita siram, kita jaga pokok daripada benda-benda yang apa binatang-binatang perosak. Jadi akhirnya selepas beberapa tahun kita pun dapat hasil makan daripada buah kebun kita tu. Macam itulah juga dunia. Dunia ni kita tanam pokok-pokok kita di syurga dengan ucapan baqiyatus salihat. Banyak kan ucapan zikir tu. Subhanallah, Alhamdulillah, La ilaha illallah, Wallahu akbar. Sebut aja tu, tumbuh satu pokok. Sebut aja tu, tumbuh satu pokok. Sepanjang hidup kita berpuluh-puluh tahun, berapa, berapa, bukan puluh lah kan, ribuan kali lah kita akan sebut ucapan itu. Ya, bahkan jutaan kali mungkin. Jadi kalau kita bayangkan, di kebun kita di dunia ni pun kita tanam pokok durian ada 20 pokok. Kira dah banyak dah. Tunggu masa buah luruh saja. Untuk kita ambil manfaat daripada buah-buahannya tu. Ha, dan kalau sepanjang hidup kita di dunia ni berapa puluh tahun kita hidup dengan ucapan-ucapan tadi tu agak-agaknya dah berapa hektar dah tanah kita di syurga tu dengan kebun-kebun. Jadi kata ulama kalau kebunnya dah ada takkan tuan dia tak balik ke kebun tu. Kebun syurganya sudah ada. Jadi tuannya takkan dia tak balik untuk menikmati apa hasil daripada Buah-buahan atau tanaman-tanaman yang dia tanam Di kebun dia ha, Kita hari ni pun kita balik Atau kita upah orang jagakan kebun kita kalau jauh Kalau kebunnya dekat Biasa kita pergi tengok sendiri lah Ujung minggu kalau sibuk kerja hari biasa Ujung minggu pergi kebun Tengok pokok macam mana Bila tumbuh seronok ha, Itu kalau orang ada tanah lah ha, Kalau orang bandar tak ada tanah Memang tak boleh buat apa lah Tanam pun dalam pasu je Bubur dekat balcony je lah ha, Itu je lah boleh tengok Ceritanya kalau orang ada tanah ah ha, orang ada tanah memang akan memanfaatkannya dengan dia tanam tanaman dan dia harapkan hasil itu biasa ha, jadi kita hidup di dunia ni memang untuk cucuk tanam ha, cucuk tanam dia tu maksudnya untuk hasil yang kita nak capai di di akhirat jadi samalah kesabaran kesusahan ujian Allah Taala bagi itu hasilnya dia akan dapati di sana di akhirat ha, sabar di sini tunggu sekejap kepayahan susah kemudian nanti hujungnya dapat dapat hasil ha, samalah ya dengan tadi Allah uji ambil anak ya meninggal kecil anak tu ditunggu dalam syurga kalau dah ada anak tunggu dalam syurga maknanya takkan pak dia tak balik maksudnya tak masuk syurga ha mesti akhirnya akan kembali masuk ke syurga Allah dan ada satu hadis uh, di nanti malaikat akan tanya tengok ada depan pintu syurga budak-budak Budak-budak ni dia tantrum. Ha, istilahnya tantrum lah. Menunjukkan rasa tak puas hati. Ya. Ditanya kenapa tak masuk dalam syurga. Jadi anak ni tadi. Apa namanya. Dia tak puas hati. Macam, macam mengamuk lah. Saya tak nak masuk. Kenapa tak nak masuk? Saya tak nak masuk. Kenapa tak nak masuk? Saya takkan masuk. Selagi mak ayah saya tak ikut saya masuk. Ha, jadi ni anak-anak kecil ni tadi. Tak nak masuk dalam syurga sebab apa sebab mak ayah dia belum masuk. Ha, jadi akhirnya dikatakan kepada anak ini, pergilah kamu tariklah tanganmu mungkin ayahnya di neraka, mungkin ibunya di neraka. Jadi syafaat ya, sebab dia tunggu ayahnya tak masuk-masuk. Jadi jadi syafaat anak tadi, kamu pergilah tarik tangan ibumu, tarik tangan ayahmu masuk syurga sekali dengan sekali dengan kamu. Ha, jadi ini satu motivasi ya. Ha, tak ada motivasi yang lebih bernilai eh, daripada motivasi baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita susah kat dunia ni sekejap ajalah. Ya, ada kebaikan yang akan diperolehi di negeri akhirat. <coughs> Itu untung jadi orang beriman. Orang yang beriman dia tahu ya bahawa kehidupan ini kehidupan yang sementara. Apa pun seronok pun sementara, sedih pun sementara, tapi yang kekal adalah kehidupan di negeri akhirat. Ha, jadi kalau kita fikir hak tu, kita boleh tenang sajalah ya dalam uh, apa mengharungi apa-apa saja yang dapat pada kita di atas muka bumi. Wa bihi ilahi qala hadatsana ayyash qala hadatsana Abdul A A'la qala hadatsana Muhammad bin Ishaq qala hadatsani Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Harith an Mahmud ibn Labid an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala Sami'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul Man mata lahu thalathatun minal walad fahtasabahum dakhala al jannah Qulna ya Rasulullah wa ithnani qala wa ithnani qultu li Jabir wallahi ara law qultu ma wahid la qala qala Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu beliau berkata Aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda sesiapa yang kematian tiga orang anak. Lalu dia bersabar dan mengharapkan ganjaran pahala atas kematian mereka. Nescaya dia akan masuk syurga. Ha, ini sebagaimana juga kata Nabi SAW. Inna masabru fi matil ula. Sabar kan? Siapa yang mati tiga orang anak, lalu dia sabar dan dia harap pahala atas kematian mereka. Iaitu pahala daripada kesabaran dia lah. Nabi kata inna masabru fi sadamatil ula. Sabar tu adalah waktu pukulan menerima tamparan yang pertama tu. Tu baru sabar. Dapat berita kan. Polis telefon. Ha, polis telefon. Saya minta maaf tuan. Ni kami baru dapat berita, ya, isteri dan anak tuan tiga orang accident. Ha, saya minta maaf atas makluman ini dan didapati mereka meninggal dunia. Walaikumsalam. Ya. Ninggal dunia. Waktu dapat berita tu apa respon? Ha, dia mencaci maki ke? Dia hantuk kepala ke dinding dulu ke? Dia marah dulu ke, salahkan Allah Taala, salahkan takdir dulu ke? Ha, apa tindakan dia ketika tamparan pertama itu? Ha, kalau ketika mana diberitahukan itu, dia boleh menyebut dengan tenang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku reda ya Allah atas ketentuanmu ini, ini takdir yang ditentukan kepadamu, eh, kepada aku. Aku bersabar dan aku mengharapkan ada pahala daripada apa yang sabar, ketabahan yang aku hadapi itu. Ha, jadi waktu itu baru seseorang tu dianggap sabar. Kalau dah lepas tiga hari, lepas minggu dia mengamuk apa semua, barulah dia kata saya terima lah, saya sabar lah. Itu bukan sabar nama dia. Ha, dia dah dah lewat dah. Sabar ni waktu dia diberi tamparan pertama itu. Ha, nak tengok apa tindakan dia. Lalu para sahabat bertanya, Ya Rasulullah, kalau dua orang, sebab Nabi sebut tiga, meninggal tiga orang anak. Ha, jadi tiga orang anak ni, ditanya oleh sahabat pula, kalau dua orang macam mana, dapat juga ke? Rasulullah SAW menjawab, dua orang juga. Ha, dua orang pun samalah. Ha. Dan aku yakni perawi telah berkata kepada Jabir, Demi Allah, aku berpandangan sekiranya kalian bertanya pula tentang satu anak, nescaya baginda akan mengiyakan juga. Jabir radhiyallahu anhu berkata, aku juga sangka begitu demi Allah. Ha, jadi ceritanya bukan bilangan itulah yang menjadi penentu. Kalau tiga orang, dua orang kira tak tak sabarlah. Bukan begitu. Dua orang tak dapat ke kalau seorang tak dapat ke? Tak, da, dua orang pun sama, seorang pun sama. Ceritanya bukan bilangan tu fokus utama dia. Ha, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut tiga tu kerana tiga ni adalah aqallul kathir. Uh, apa namanya? Uh, banyak yang paling sikit. Uh, dia panggil aqallul kathir. Satu sikit lah. Dua, dua tu double daripada satu. Kalau kita nak sebut banyak, bilangan apa yang banyak? Ha, uh, tiga tu adalah paling minimum daripada yang disebut banyak. Kalau dalam bahasa Arab pun, Nahu kita panggil jamak, isim jamak. Ya, yeah, isim jamak tu tiga ke atas. Kalau dua kita panggil musanna, satu kita panggil mufrad. Ha, jamak tu berapa? Tiga sampai infinity tu kita kira jamak. Ya. Ha, jadi paling kurang yang banyak. Jadi kalau saya lagi kalau yang difokuskan tu nombor orang yang ada lima anak dia tanya pula ya Rasulullah lima macam mana? Orang yang ada sepuluh anak dia tanya pula sepuluh macam mana? Ha, jadi payahlah kalau kira fokus pada nombor. Ceritanya bukan Nabi nak fokus pada nombor tu. Ya, tapi kepada kesabaran setiap kali berlaku kepayahan. Ya, tapi bila sebut tiga, mana kita tahu banyak yang paling kurang tu tiga. Lebih lagi daripada itu, dah tentulah masuk. Ha, kan? Dan kurang daripada itu juga, tetap juga eh, orang meninggal seorang anak pun takkan tak sedih. Kalau tiga orang, lebih-lebih lagi lah. Tiga serentak meninggal, aksiden. Lebih-lebih ha, lagi sedih dia berbanding daripada seorang. Ha, jadi, begitulah ya, motivasi yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya wa bihi ilai qala hadatsana Ali ibni Abdullah qala hadatsana Hafsa ibni Qiyas qala sami'tu Talq ibn Muawiyah wa jadduhu qala sami'tu Aba Zur'ah ah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna imra'atan atat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi sabiyyin fa qalat Allah lahu faqad dafantu salatah qala ihtadarti bi hidarin shadidin minan nar hadis yang sama tapi riwayat daripada abi hurairah sebelum ini yang seorang wanita datang jumpa nabi bawa anak dia minta nabi doakan ya dan uh, dia berkata bahawa dia dah kuburkan tiga orang anak maka nabi doakan dengan doa yang sama nabi sebutkan bahawa dia telah memagarkan dirinya ya daripada tembok yang kuat daripada api neraka wa bihi ilahi qala hadatsana ali qala hadatsana sufyan qala hadatsana suhail ابن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إنا لا نقدر عليك في مجلسك فواعدنا يوما نأتيك فيه فقال موعدكن بيت فلان فجاءهن لذلك الوعد وكان فيما حدثهن ما من كن امرأة يموت لها ثلاث من الولد فتحتسبهم إلا دخلت الجنة فقالت, فقالت Faqalat imra'atun awisnani qala awisnani. Kana suhailun yatashaddadu fil hadith wa yahfaz. Walam yakun ahadun yaqdiru an yaktuba Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu seorang wanita telah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia pun berkata, "Ya Rasulullah, sesungguhnya kami tidak berkuasa untuk berada di majlismu." Ini request daripada muslimat. Ha. Maka mohon tetapkan kepada kami satu hari yang kami dapat datang menemui mu padanya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, temu janji kalian adalah di rumah fulan. Ha. jadi ini apa request daripada muslimat. Kami ni ya Rasulullah susah nak datang join majlis hak yang ada sama-sama kaum muslimin ni. Atas beberapa sebab lah. Ya, sebab orang perempuan dulu tak macam orang sekarang boleh naik kereta sendiri ke sana kemari independent. Orang perempuan dulu banyak tempatnya di rumah. Dan kalau keluar saja daripada rumah, ya, banyak berlaku fitnah-fitnah di jalanan. Ya, jadi uh, susahlah, agak sukar untuk hadir ke majlis-majlis Nabi di samping tempat yang tidak terlalu luas, berobot-rebot dengan orang lelaki. Jadi susah. Uh, jadi susah Jadi kaum muslimat mereka uh, request uh, Kita panggil apa ni Kuliah duha muslimat lah ha, uh, Ni hadis ni juga jadi dalil ya, Kepada AJK muslimat Yang buat kuliah khas duha untuk muslimat saja. Mereka nak sama-sama mereka -sama saja. Uh, boleh tak? Boleh lah Ni sahabat sahabiah Pernah minta pada Nabi SAW Kami payah uh, Nak hadir sama-sama majlis engkau ya Rasulullah Boleh tak buat janji kami-kami je. Hak muslimat saja. Ha jadi Nabi kata okey, jumpa di rumah fulan bin fulan. Ha temu janji kalian adalah di rumah sekian-sekian. <tuh> Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah datang menemui mereka sebagaimana dijanjikan. Ceritanya kenapa? Orang perempuan ni kadang-kadang dia pun ada masalah-masalah dia dia nak tanya. Jadi kadang-kadang benda-benda yang segan nak diucapkan di hadapan orang-orang lelaki Ha, jadi perkara-perkara itu -perkara penting. Ha, dan biasanya kuliah muslimat ya, eh, baginda Rasulullah SAW ni, majlis-majlis khas ini ada bersama baginda tu isteri baginda. Jadi kadang-kadang Nabi nak jelaskan benda-benda hak -benda yang detail-detail tu uh, merah muka Nabi, segan. Nabi pun malu nak bercakap, maka Sayyidah Aisyah akan take over. Sayyidah Aisyah akan tarik tangan orang yang bertanya tu, "Mas sini aku bagi tahu kamu." Ha, contohnya dalam hadis sahih ada disebut seorang wanita ni tanya pasal cara nak bersuci daripada haid. Lepas bersih haid macam mana? Ha, Nabi sebut ambil kapas, cek dekat tempat tu, wangikan. Macam tu je lah. Nabi sebut umum. Ha, jadi wanita ni pula dia sense dia kurang sikit. Tanya tempat tu tu dekat mana? Nak letak dekat mana? Jadi nak sebut hak tang kemaluan tu. Nabi SAW ni orangnya malu. Hatta lebih malu daripada wanita di sebalik sebalik tirai. Jadi merah padam muka Nabi. Ha, malu Nabi pun berpaling. Ha, dan Aisyah faham. Aisyah tarik tangan. Perempuan tu. Mas ini aku cakap. Benda macam ni tak payah tanya terang-terang depan-depan macam tu. Ha, jadi keperluan ya, pada hari ini Kalau ada muslimat sama-sama mereka. Ha, dan keperluan juga perlunya ada ustazah-ustazah yang alim-alim. Untuk bimbing muslimat ni pada perkara yang mungkin melibatkan orang perempuan saja. Kadang-kadang jadi masalah je Orang perempuan dia tak ada Ustazah dia nak pergi tanya Dia pergi tanya kat ustaz Benda hak dalam-dalam dia tanya pada, pada ustaz Boleh jadi berlaku fitnah Jadi Nabi SAW pun macam tu Segan ya, Dan akan di take over oleh Aisyah Jadi keperluan kuliah muslimat Yang sama-sama muslimat saja ada, ada keperluan dia Ada kepentingan dia lah ya, Dan itu diberikan perhatian oleh Rasulullah SAW dan antara yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sabdakan kepada mereka dalam pertemuan itu. Tidaklah seorang perempuan daripada kalangan kalian yang tiga anaknya mati lalu dia bersabar dan mengharapkan gajaran pahala atas kematian mereka melainkan dia pasti masuk syurga. Kenapa benda ni yang jadi concern Nabi sampaikan pada kuliah muslimat? Sebab muslimat ni dia punya emosi lebih tinggi daripada orang orang lelaki. Dia orang lelaki pun mungkin ada emosi dia sedih. Anak meninggal dia sedih. Tapi biasa orang lelaki dia boleh tak tunjuk air mata dia tu lebih apa lebih uh, kerah berbanding daripada orang orang perempuan. Orang perempuan ni dia emosi tinggi. ada bila dia emosi tinggi memang dia perlukan kata-kata untuk menenangkan diri dia. Lebih lagi daripada orang lelaki. Orang lelaki mungkin sedih-sedih. Ha, dia menangis sehari dua lepas tu dia bolehlah, boleh lah. Boleh terima lah keadaan tu. Beza dengan orang perempuan. Kalau orang perempuan dia memang kalau terikut-ikut emosi dia akan lebih sukar lah berbanding daripada orang lelaki. Jadi Nabi pi kuliah muslimat. Nabi sampaikan benda yang jadi concern pada orang perempuan. Banyak orang perempuan jangan emosi sangat. Ya, kalian ini uh, maksudnya ialah meraihkan. Memang mereka tu keadaannya mereka beremosi. Ha, tapi dipimpin emosinya itu dengan dengan motivasi-motivasi yang seperti ini. Kadang-kadang ha, orang perempuan ni macam tu lah. Nak melayan dia, dia bukan nak apa sangat. Kita datang sebut minta maaf. Kita cakap sayang pada dia. Selesai lah benda tu boleh settle Tapi orang lelaki kalau dia terlampau ego dia Bergaduh dengan bini dia Apa sepatah ucapan maaf dia tak ada keluar daripada mulut dia Contohnya Itu yang boleh jadi melarat-larat Kadang-kadang senang aja orang perempuan ni dia nak dengarkan sesuatu yang pleasekan dia ya, Yang yang menyenangkan dia Jadi ucapan-ucapan seperti ini baginda salam salam ya, Bagi motivasi lah kepada ibu-ibu yang kematian anak tadi Bahawa dia kata kalau sabar kalian ni anak meninggal ya, Mesti Ha, jadi sebab untuk dia masuk syurga. Lalu telah berkata seorang wanita. Sebab Nabi sebut tiga tadi. Ha, jadi dia sebut kalau dua orang. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menjawab. Dua orang pun samalah. Ha, dua orang pun akan dapat juga. Ha, dalam hadis ni ada dia sebut ujung ni tentang perawi ni. Tapi tak diterjemah kan. Karena suhail yatashaddadu fil hadis wa yahfad. Cerita tentang perawi ni, hadis ni, suhail ni, dia seorang yang syadid ya, dalam periwayatan dan penjagaan hadis. Walam yakun ahadun yaqdiru an yaktuba indahu. Tak ada seorang pun yang mampu ya, untuk menulis hadis di depannya. Ha, maksudnya apa? Penyampaian tak boleh silap, tulis tak boleh silap. Garang sungguh orang dia. Ada nah, dia perawai-perawai hadis ni kalau kita baca Siar A'la balak Ya, kitab yang menghimpunkan tentang perawi-perawi hadis ni macam-macam jenis dia, macam-macam ragam dia. Ya, ada yang ringan dalam periwayatan di mana-mana jumpa pun boleh. Ya, ada yang tashaddud, garang sungguh. Ha, maknanya majlisnya majlis serius. Tak ada bergurau-gurau sikit-sikit, tak ada. Ha, antara yang bersifat seperti ini adalah Imam Malik bin Anas. Ya, Imam Malik pengasas mazhab Maliki. Imam Malik kalau dengan hadis memang tak ada tak ada benda yang kita kata tak formal. Ha, kalau nak riwayat hadis, memang akan jadi formal, seformal-formalnya. Ya? Yeah? Orang datang rumah Imam Malik, tanya dulu, nak apa? Saya nak minta fatwa. Nak minta fatwa ni nak tanya hukum fiqah lah. Ni boleh tak halal, haram apa semua. Imam Malik akan, ha, sal, tanya. Tanya dia akan jawab terus. Kalau tanya tentang hukum, fiqah. Datang ni nak apa? Saya datang nak riwayatkan hadis. Tunggu sekejap. Imam Malik masuk dalam mandi dulu. Mandi, ambil wuduk, pakai baju putih, pakai wangi-wangian, pakai serban apa semua. Jemput duduk. Duduknya tertib. Tak ada seorang pun yang bercakap. Dalam majlis tu. Kemudian barulah dia sampaikan hadis Rasul SAW. Ha, dia formal. Kalau libatkan hadis, majlis hadisnya majlis yang sangat-sangat formal. Tak jadi santai. Ha, ada yang yang begitu. Baik, Zakat Lahir. ستروزنيا وبي قال حدثنا حرمي ابن حفص وموسى بن اسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عثمان بن حكيم قال حدثني عمرو بن عامر الانصاري قال حدثتني ام سليم قالت كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا ام سليم ما من مسلمين يموت لهما ثلاثه اولاد الا ادخلها الله الجنه بفضل رحمتي اياهم قلت واثنان قال واثناني Daripada Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ni pun ha, dia pun menghadapi perkara yang sama. Ya. Ibu Saidina Anas. Ya, anaknya pun meninggal waktu waktu kecil juga. Yang Nabi sabdakan dalam hadis gurauan tu. Nabi pernah gurau dengan anak dia kecil tu. Ya Aba Umair ma fa'alan Wahai Abu Umair apa yang dibuat dia burung kecil tu. Ha, burung Abu Umair ni bela burung, burung tu mati. Dia sedih. Nabi gembirakan dia. Dan Abu Umair itu sendiri pun ya beliau sendiri pun mati pada waktu waktu umurnya kecil ya dan kisahnya panjang bagaimana kesabaran uh, Abu Talhah dan juga Ummu Sulaim ya dalam uh, menghadapi kepada kematian anaknya yang kecil sehingga akhirnya didoakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan keberkatan kepada rumah tangga mereka dan anak-anak mereka semua jadi ulama ya adik-beradik semua jadi ulama dengan sebab Nabi doakan berkat pada hubungan suami dan isteri tadi Ummu Sulaim Ummu Salam berkata aku pernah berada di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda. Wahai Ummu Sulaim, tiada daripada dua orang Islam, suami isteri lah, yang keduanya kematian tiga orang anak, melainkan Allah Taala pasti masukkan keduanya dalam syurga dengan rahmatnya terhadap mereka. Dan aku telah berkata kalau dua orang, banyak hadis-hadis ni sahabat tanya perkara yang samalah. Ya, kalau dua orang macam mana? Ha, maka aku ha, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab walaupun dua orang. Jadi dua orang pun samalah eh, diberikan juga oleh Allah Taala akan ganjaran pahala dan syurga dengan syarat dia sabar, tidak menyalah-nyalahkan takdir dan sentiasa mengharapkan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'la wa alam. Mudah-mudahan beberapa hadis dalam bab ini menjadikan kita Uh, termotivasi dengan apa juga bentuk ujian yang diberi oleh Allah taala di sebalik ujian ada kelebihan ya di sebalik kepayahan ada kemudahan ya dan hidup kita ini adalah hidup yang sementara maka gunakanlah kesementaraan itu untuk tujuan kita mengumpul bekal untuk yang kekal abadi amin Allahumma amin wa sallallahu Muhammadin wa ala alihi wa, wa baraka wasallam. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh